Baik, terima kasih Atikah dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Kita ke perkembangan berikutnya. Pemindaan sebuah hospital di Seminyih, itu yang diperlukan penduduk di kawasan yang kepadatan penduduk semakin meningkat. Ya, hospital yang paling hampir ialah Hospital Kajang. Ya, dan ketika ini Seminyih hanya mempunyai sebuah klinik kesihatan. Untuk penduduk sini kan, kemudahan tu tak ada, hospital kot. Hospital jauh tu susah juga. Jadi kalau ada boleh, hospital mesti ada kat sini. Seminyih bawa ke Belanang, pembangunan teramat laju, teramat pesat. Penduduk dah bertambah ramai, sedangkan hospital tak ada di kawasan ini. Jadi amat perlu sebuah hospital ditubuhkan di kawasan Seminyih ini. Calon Pakatan Harapan Muhammad Aiman Zainali yang mengambil maklum rintihan itu berkata ia akan dibawa kepada pertimbangan kerajaan negeri dan persekutuan. Ketika ditemui media selepas bertemu penduduk di Beranang, beliau berkata isu tersebut akan menjadi antara fokus utama beliau sekiranya dipilih penduduk Seminyih pada 2 Mac. Katanya di Hospital Kajang penuh. Sebab itu pun saya maklum juga, sebab saya pun memang duduk di Seminyih. Bila kita lihat di Pekan Seminyih, Beranang, Kesuma, Taman Pagi Bersih Seminyih besar, kawasan yang besar. Tetapi bila kawasan yang besar macam ni dengan kita 54,000 pengundi, tapi itu termasuk dengan Katan Permai dan inilah dan Bukit Mau Kota. Tapi Seminyih dan Beranang saja dah agak ramai. Jadi kita tak ada, yang kita ada cuma ada hospital, klinik kesihatan. Jadi tak cukup untuk menampung keperluan penduduk di sini. Jadi itu mungkin antara masalah-masalah yang kita boleh utarakan kepada kerajaan negeri dan kerajaan pusat apabila kalau kita pilih untuk menang.